Okey, kita terus bersama dengan Bazli Azmi hmm. yang mengikuti lanjut isu ini. Betul. Akbar. Dia dah bawa lama dah isu ini. Baik. Bazli, tujuh bulan menjelang sukan si Vietnam tahun depan. Apa cabaran utama kontingen Malaysia, Bazli? Nombor satu pastinya kita tidak tahu tarikh sebenar. Kita hanya tahu bulan Mei saja pada tahun okay. depan itu nombor satu. Um, nombor dua pastinya mengenai venue-venue yang akan dipertandingkan. Sebelum ini diputuskan akan dianjurkan di Hanoi dan Ho Chi Minh. Tetapi kali ini memandangkan Vietnam berdepan dengan masalah facilities di mana mereka tidak akan membina uh, kemudahan baru atau stadium baru. Jadi dalam situasi ini mereka mengambil keputusan untuk menggunakan apa jua fasiliti atau venue atau stadium yang sudah ada di seluruh republik itu. Jadi ini akan menjadi satu cabaran yang paling besar juga untuk kontingen negara bagi meletakkan uh, atlet, pegawai jurulatih di venue-venue tertentu. Dan mungkin juga akan menjadi satu uh, penentu adakah Malaysia akan menyertai semua acara yang dipertandingkan ataupun tidak bergantung kepada kedudukan venue-venue uh, terbaik yang akan dipertandingkan nanti. Razli, ini mungkin akan uh, berlaku perubahan terhadap uh, jumlah dan juga jenis sukan yang bakal kita sertai ataupun pertandingan nanti? Uh, saya tidak menolak perkara itu mungkin boleh berlaku kerana buat masa ini jumlah uh, sukan yang akan dipertandingkan ialah 40 jenis sukan masih lagi kekal um, dengan jumlah acaranya 520 jenis acara. Jadi, 520 jenis emas akan menjadi rebutan 11 negara bertanding uh, pada sukan SEA uh, Vietnam tetapi kalau kita lihat kepada punca utama nombor per, uh, nombor satunya kerana COVID-19 nombor duanya kerana Vietnam kerajaan mereka berdepan uh, situasi yang sukar untuk menyalurkan dana yang kita tahu jumlahnya sangat-sangat besar untuk menganjurkan uh, Temasya edisi ke-31 kali ini jadi kalau perkara itu tak dapat diselesaikan dalam tempoh yang terdekat saya fikir akan ada perubahan dari segi jumlah sukan ataupun acara yang akan dipertandingkan. Okey baik jadi Bazli bagaimana dengan proses pemilihan atlet negara kerana sebelum ini KBS bercadang nak hantar atlet bertaraf Sukma ke sukan di Vietnam Bazli. Ya yes, sememangnya itu menjadi satu persoalan ketika ini tetapi um, Ketika ini perancangannya masih belum jelas terutama dari segi Majlis Olimpik Malaysia kerana mereka akan membuat penentuan dari segi jawatan kuasa penganjuran jawatan kuasa pemilihan etik yang akan bertanding. Begitu juga cabaran kepada Persatuan Sukan Kebangsaan yang akan mengambil bahagian kerana ketika ini ada persatuan yang sudah merancang untuk menganjurkan kejohanan pemilihan atau ujian bagi mengenal pasti atlet-atlet yang berpotensi seperti yang dikongsikan oleh ketua olahraga ketua juratih olahraga negara Kita memang sudah sedia ada selai panjang dahulu tetapi walaupun uh, saya yakin dan percaya bahawa dengan uh, kita perlu ada satu musyarat yang khususlah tu, uh, bertujuan untuk uh, dapatkan kriteria tadi yang tertentu yang uh, melibatkan atlet-atlet yang terpilih dan ini saya rasa ini perlu ada uh, pembinangan uh, secepat mungkin dengan persatuan sukan olahraga KMM untuk memastikan bahawa kriteria ini bertepatan dengan keadaan semasa dan covid dan sebagainya dengan halangan-halangan tertentu. Jadi uh, kena re review balik semula walaupun ada long list yang sedia ada sebelum ini tapi saya rasa itu perlu di di di, di uh, ya yeah, re review balik semula untuk melihat kriteria PMB yang bertepatan lah. Hmm, okey. Uh, kalau macam tu Bazi kita nak juga nak tahu ada tak uh, risiko ataupun hmm. kemungkinan temasha ni tak dapat dianjurkan pada Mei tahun depan? sebab kita tahu majoriti negara Asia Tenggara ni hmm. belum bebas daripada tak, pandemik COVID-19 kan. Ya, benar ada risiko je kerana ketika ini um, seperti yang uh, dimaklumkan oleh Presiden MOM sebentar tadi yang kita tahu pada Mei tahun depan, tarikhnya kita tidak tahu, mungkin berlaku perubahan kerana um, pandemik COVID-19 dia tidak mengenal siapa pun atlet jurulatih maupun pegawai kalau nak kena jangkit dia akan menjangkit juga tetapi apa yang menjadi penanda aras untuk penganjuran kali ini ialah mengikut SOP yang sudah pun ditetap oleh jawatankuasa penganjuran sukan Olimpik Tokyo di mana atlet jurulatih dan pegawai itu juga sukarelawan media mereka akan duduk dalam bubble jadi mereka yang terbabit ini tidak boleh keluar dari bubble atau mereka yang melanggar SOP ini akan terus dihantar keluar ke uh, dari negara, ke negara masing-masing. Ini akan menjadi penentu juga kerana kalau kita lihat uh, Olimpik Tokyo bagaimana cara mereka menganjurkan um, boleh dianggap sebagai satu kejayaan kerana Penganjurannya berjalan dengan lancar. Memang ada kes yang berlaku tetapi itu di luar kawalan kerana individu yang masuk di dalam bubble itu adalah mereka yang um, tidak terbabit secara langsung. Seperti uh, vendor, uh, ada juga individu yang uh, orang kata penghantar barang-barang uh, keperluan. Mm -hmm. Jadi dalam situasi ini, saya lihat uh, jawatankuasa penganjuran sukan si Vietnam perlu mengambil contoh daripada apa yang, yang dilakukan oleh Olimpik Tokyo. Okey, uh, baik. tadi ada tak disebut tentang penganjuran sukan para ASEAN? Oh, para ASEAN tidak. Uh, kerana ia ialah berada dalam jawatan kuasa yang berbeza. Oh, okey okey. Baik, uh, bila kita akan dapat gambaran lebih jelas mengenai sukan si Vietnam ni? Tarikhnya dan acara-acara yang yang telah pun diperincikan. Okey, uh, selalunya setahun sebelum temasya Maksudnya dalam tempoh ini sepatutnya uh, pada Mei tahun ini sudah diputuskan segala-galanya, jumlah acaranya, jenis sukanya, venue-nya, darihnya. Tetapi dalam soal ini nampaknya tinggal tujuh bulan saja lagi hmm. dan ada satu lagi mesyuarat yang akan berlangsung pada Disember depan. Di situ nanti akan uh, membuat satu keputusan muktamad. Seperti yang saya katakan sebentar tadi, maklumat-maklumat itu akan lebih jelas pada Disember depan di mana Vietnam akan mengadakan satu lagi mesyuarat SGF uh, di mana ketika ini Vietnam uh, dilantik sebagai pengerusi SGF bersama dengan Kemboja, di mana Kemboja akan menjadi penganjur untuk Sukansi 2023. Jadi mereka perlu duduk bersama-sama, berbincang sama-sama hmm. bagaimana untuk memastikan Vietnam berjalan lancar. Sambil itu, Sukansi Kemboja juga penganjurannya berada dalam landasan yang betul. Mereka juga tidak mahu bahawa dengan sukan Sukansi Vietnam ini menjejaskan promosi dan persiapan untuk Sukansi Kemboja. Baik, kita harapkan semuanya baik-baik saja pada Disember nanti. Sebab kalau nak postpone pun, lepas tu Julai dah sukan Commonwealth. Hmm. Ha, dah sibuk dah kan? Betul, sibuk tahun depan, sibuk. Akbar yes. dengan yes. Suzana pun akan sibuk tahun depan. <laughs> baik, terima kasih Mas Azmi.